Hello, testing. Okay, minta tolong siapa yang boleh dengar sound semua okay. Okay, sound semua clear, boleh minta tolong chat dekat dalam komen dalam chat box tu So kita nak buat sound check dulu. Kalau sound semua clear, kita boleh proceed kita punya webinar malam ni. Okay, minta tolong siapa-siapa yang boleh dengar sound dengan clear, komen dekat chat box. Alright, clear cantik. Alright, so malam ni kita nak cover benda yang simple je, tapi sebenarnya salah satu malam ni kita cover satu topik je, which is multi time frame analysis, based on apa yang kita dah belajar dekat sesi yang pertama hari tu. Okay, tapi disebabkan topik ni agak for certain people mungkin mudah, tapi for siapa yang baru dalam technical analysis, baru dalam forex ni, mungkin benda ni agak mencabar sikit untuk kita faham. Okay, tapi tak apa, sebab tu malam ni kita just fokus kepada multi time frame analysis. So malam ni kita tak akan ambil masa yang lama, maybe dalam sampai pukul 10 macam tu kita punya webinar. Okay, kita buat teori punya education dulu. Lepas kita belajar teori, and then kita akan cover dekat contoh-contoh dekat dalam chart, and then kita akan buat live analysis. So kalau ada setup, kita boleh masuk sekali. Right? Okay. So kita akan proceed terus kepada kita punya topik, which is malam ni saya nak cover tentang multi time frame analysis. Multi time frame analysis. Alright. So macam sebelum ni kita dah belajar mengenai pertukaran trend. Jangan lama hari tu tertidur, sebab tu saya, kalau boleh kita nak buat webinar ni short je lah kan. Short tapi input kita padat. Okay, jangan risau Okay, multi time frame analysis. So sebelum ni kita dah belajar macam mana nak detect pertukaran trend. So macam mana kita nak detect pertukaran trend? Kita adalah based on dua benda, which is trend line and key level. Jadi perjalanan market, first dia akan break dekat trend line tu. Okay, selalunya lah 90% of the time market akan break trend line dahulu, which is dia akan break dekat sini. Jadi trend line breakout ni, ini adalah petanda, which is petanda yang pertama. Okay, rules yang pertama untuk kita tengok mungkin ada pertukaran trend yang terjadi. Okay, ini kita dah belajar hari tu. So yang kedua apa? Yang kedua kita nak tengok dekat mana dia punya key level. Jadi key level untuk dalam chart ni is dekat previous high dia. Okay. So untuk confirmkan yang market dah berubah arah, kita mesti tengok price break dekat trend line and key level. Barulah kita fokus perubahan trend, which is daripada sell menjadi buy dekat sini. Okay. So dekat mana kita nak buy? So benda ni lah kita boleh gunakan multi time frame analysis. Alright. So inilah function webinar malam ni. So macam mana kita nak tahu bila dia turun ni dekat kawasan mana kita nak buy tu. So kita dah tahu dah dekat higher time frame dia dah bertukar arah, let's say H1. Okay. Jadi kita nak masuk dekat bawah ni. Masa dia buat retracement ni kita nak masuk entry. So macam mana kita nak tahu yang penurunan untuk retracement tu dah habis. Jadi benda tu kita perlukan multi time frame analysis. Alright. Okay, so sangat-sangat simple dia punya konsep. Saya akan terangkan step by step. Okay, sekarang untuk multi time frame analysis. Okay, saya bagi satu combination. Okay, saya bagi satu combination yang biasa kita gunakan, which is intraday punya time frame. Alright. So untuk intraday punya time frame, selalunya saya akan combinekan 1 hour chart H1 dengan M5 ataupun M15. Okay, ini adalah untuk intraday punya chart. So untuk short term punya trade, which is scalping ke apa ke, you boleh combine M15 dengan M1 ataupun M5. Okay, so untuk combination tu kita akan discuss nanti di hujung webinar nanti, time frame mana untuk kita combine. Okay, buat masa ni saya bagi contoh untuk intraday punya combination. Okay, so let's say dekat H1, kita dah kenal pasti trend dekat H1 kan. Sebagai contoh, okay, sekarang ni H1 adalah downtrend. Okay, let's say H1 sekarang adalah downtrend. Kita dah tahu dah. Memang jelas ini adalah downtrend based on dia punya key level. Key level belum ada yang breakout lagi, and then dia punya trend line pun belum ada yang breakout. So clearly this market is a downtrend. Okay. Tetapi dekat mana kita nak sell?
So kita tahu market forex ni bergerak dalam bentuk zigzag, which is impulsif, korektif, impulsif, korektif. Jadi dia akan bergerak mengikut arah trend dengan pergerakan yang besar, and then dia akan buat, ada orang panggil retracement, ada orang panggil pullback. Okay, dia akan buat retracement, okay, dengan movement yang kecil, and then dia akan buat pergerakan mengikut arah trend balik, and then dia akan buat balik retracement, lepas tu and so on. Dia akan buat benda yang sama sahaja berulang-ulang kali. So kita dah tahu market forex ni dia bergerak dalam bentuk zigzag. Okay, dia tak bergerak, kalau turun je, kalau naik je. Kalau dia bergerak macam ni, sedaplah kita dah boleh make money dengan senang. Tetapi dia bergerak dalam bentuk zigzag. Itu yang mengelirukan kita sebenarnya. Jadi, bila kita nak sell, let's say kita price sekarang dekat sini, market price. Okay, market price kat bawah ni sekarang. Okay. Tetapi sekarang apa yang saya nak you all fokuskan adalah tempat yang saya bulatkan warna merah ini. Okay, kenapa dekat situ? Sekarang kita nak zoom in. Dekat H1 kita boleh nampak dia adalah movement, dia buat movement ke bawah macam ni, which is kita nampak ada straight line ke bawah lah. Kita ada candle, kita ada candle, kita ada candle. Itu dekat H1. Alright. Jadi kalau kita zoom in maksudnya kita pergi di time frame yang lagi kecil. Okay, selalunya saya suka tengok kalau H1 saya selalu combine dengan M5. Okay, kalau M15 nampak dan boleh buat M15, tapi selalunya M5 dia lagi nampak lah dia punya detail structure. Sebab H1 kita boleh nampak candle saja. So kita tak tahu dalam candle ni ada pergerakan zigzag tu. Jadi ini dekat H1 tempat yang saya bulatkan ni, kita nak zoom in sikit dekat H1, kita nak zoom in sikit dekat M5. So apa yang terjadi sebenarnya dekat M5 adalah downtrend punya movement macam ni. Okay, kita ada zigzag downtrend. Kejap lagi saya akan tunjukkan dalam MT4 punya chart, you all boleh tengok sendiri. Okay, kita ada movement yang clear yang ke bawah dekat H1, and then kalau kita zoom in di time frame yang lebih kecil, kita mesti ada zigzag punya pattern, which is kita ada small trending. Kita ada trending market lah dekat dalam penurunan ni. Alright. So, bila dia buat retracement, saya nak buat color color pink lah. Bila market buat retracement, apa akan jadi dekat time frame yang kecil ni? Okay, dekat H1 kita nampak dia ada turun and then dia naik, dia buat retracement. Jadi dekat time frame kecil, apa yang terjadi sebenarnya? Kita ada perubahan trend yang terjadi, which is kita ada key level yang breakout, kita ada trend line breakout. Okay, dekat time frame yang kecil. Alright. So tempat yang saya buat warna pink ni, inilah dia. Okay. Terbalik pula. Ini dia. So, bila dia buat retracement, kita akan nampak short term uptrend. Okay, short term uptrend. Sebab apa? H1 downtrend tadi kan. So, bila kita nampak ada perubahan daripada downtrend menjadi uptrend di time frame yang lebih kecil, sebab apa? Key level breakout, sebab ada trend line breakout. Jadi kita ada nampak perubahan trend dekat sini. So, bermaksud dia dekat time frame yang lebih besar, okay, ada perubahan arah daripada impulsive down menjadi corrective up. Maksud dia nak buat retracement. So kita dah tahu ini adalah retracement. Kalau kita dah tahu ini adalah retracement, okay, apa yang kita nak fokuskan adalah kita still nak fokus kepada sell. Okay, yang naik ini retracement, jadi kita dah tahu ini dia akan naik dengan short term punya period. So dia tak akan naik lama. Jadi apa yang kita nak kena tunggu adalah bila market berubah arah daripada naik menjadi downtrend balik. So saya akan buat color hijau. Okay, kita nak turun ke bawah. So macam mana kita nak tahu detection, early detection yang market nak turun ke bawah? Macam mana kita nak tengok? Kita kena tengok perubahan trend daripada uptrend ni, small uptrend ni menjadi downtrend balik. So macam mana kita nak tengok? Sama juga, kita tengok trend line, kita tengok key level. Jadi bila ada breakout dekat sini, okay, bila ada breakout, inilah permulaan trend baru tersebut. Jadi dekat sinilah kawasan untuk kita open position sell kita, which is dekat kawasan ini.
Alright. So bila kita ada key level breakout dekat sini and trend line breakout dekat sini, and then kat sini ada perubahan daripada uptrend menjadi downtrend. So perubahan uptrend menjadi downtrend ni itu adalah ending untuk retracement, okay, ataupun pullback tersebut. So bila kita buka di time frame yang kecil, kita dah tahu key level breakout, let's say kita terus sell je. Bila ada key level breakout ataupun bila ada lepas key level breakout, kita tunggu dia naik sikit, kita terus sell. Sebab apa? Sebab selalunya saya tak kejar sangat price. Kalau dia breakout, selalunya saya akan biar dulu sama ada dia nak retrace dulu sikit ke. Even kalau saya terlambat kat bawah ni pun, saya tak kisah. Sebab apa? Sebab ini adalah time frame M5, M5 minit. Jadi kalau saya sell kat sini pun, stop loss dekat atas ni, saya punya jarak antara sell dengan stop loss tu sebenarnya tak besar sangat pun. Sebab apa? Sebab kita entry dekat M5 based on H1 punya trend. Okay? Sebab kita tahu H1 dia akan pergi jauh lagi ke bawah, meneruskan perjalanan dia ke bawah. Jadi trend yang terjadi dekat M5 ni, downtrend yang terjadi ni, ada kemungkinan besar dia akan pergi jauh lagi. So that's why saya tak risau pun kalau saya sell lambat. Okay, tapi dekat H1 kalau kita tengok pun kita dapat sell dekat bahagian atas juga. Alright, so itulah function multi time frame analysis. Okay, so untuk kita dapatkan precise entry and untuk kita dapat tahu setiap movement retracement ataupun setiap movement impulsif, bila movement tersebut nak berakhir, so kita kena refer dekat lower time frame. So sama juga kalau kita nak gunakan time frame yang lagi besar. Saya bagi contoh satu lagi. Kita nak gunakan time frame daily dengan H1. Okay, let's say time frame daily kita nampak ada uptrend punya movement. Okay, time frame daily ada uptrend punya movement. Okay, so sekarang saya nak buat kali lain. Sebagai contoh, penurunan ni adalah warna merah. Okay, so sekarang kita nak tengok dekat time frame H1 pula. Okay, saya bulatkan dulu. Kat sini tempat yang saya bulatkan tu, kita nak tengok, kita nak zoom in dekat H1. Apa jadi sebenarnya? Dekat daily memang kita nampak straight turun ke bawah. Okay, kita boleh nampak candle, candle, candle. Okay, jadi bila kita zoom in di time frame H1, so apa yang terjadi sebenarnya? Tempat yang kita bulatkan tadi tu, kita ada downtrend punya movement. Okay, so ini adalah apa? Ini adalah retracement. Kita panggil ataupun pullback. So, apa advantage multi time frame analysis ni? Kita dapat tahu confirmation bila retracement ni berakhir. Okay, bila retracement ni berakhir, kita dapat confirmation. So, macam mana kita nak tengok confirmationnya? Kita tengok key level and dia punya trend line. Alright, so kita marking lah trend line and kita marking dia punya key level. Jadi, bila ada breakout dekat atas trend line ataupun key level tersebut, kita dah ada pertukaran daripada downtrend punya movement menjadi uptrend punya movement. Okay, so pertukaran daripada uptrend menjadi downtrend ni, apa maksudnya? Ini adalah permulaan untuk movement yang ini. Okay, untuk movement yang ini. Ini adalah permulaan untuk movement yang ini. Jadi bila kita masuk position kita, bila kita masuk position, tak kisahlah kita masuk terlambat sikit pun dekat kawasan ni, kita buy, stop loss kita kat bawah ni, sebenarnya kita dah dapat movement yang di awal trend. Okay, sekejap kita akan dapat movement masa awal dia nak buat the next impulsive movement. Okay, ya, jangan risau, saya akan bagi contoh kejap lagi. Kita just cover kita punya teori dulu. Right, so dekat sini, so kita akan buy dekat sini, stop loss kita dekat bawah ni. So itulah function multi time frame analysis. Alright, so setakat ni boleh faham tak? Sebelum saya tunjuk contoh, setakat apa yang saya terangkan ni boleh faham ke tidak? Okay, saya akan tunjuk contoh dekat MT4 kejap lagi.
Alright, faham Kejap saya buka. Okay. So saya clearkan. Kalau engulf to engulf, saya pun tak sure lah engulf tu macam mana sebab saya pun tak guna engulf. Alright. So saya nak buat screen sharing kejap. Okay. Alright, cantik. So dekat sini ada contoh setup yang baru terjadi di mana dekat sekarang kita berada di time frame H1 untuk USD Canada. USD Canadian Dollar. Jadi dekat sini apa yang kita boleh nampak di time frame H1, kita ada downtrend punya movement. Kita ada downtrend punya movement. Sekarang dia buat retracement. Jadi macam mana kita nak tahu this retracement dah habis? Sekarang kita boleh masuk position sell sebenarnya untuk USD CAD sekarang, which is dekat this price. Kenapa? Saya akan terangkan menggunakan multi time frame analysis. Macam yang saya cakap, kita ada macam dalam trend, kita ada zigzag punya movement, which is retracement, impulsive, kita ada retracement lagi. So ini adalah retracement yang terbaru ni. Retracement untuk downtrend punya movement. Kita dah tahu dia punya movement adalah ke bawah. Jadi untuk multi time frame analysis kita nak tahu macam mana kita nak tahu this point adalah ending point untuk retracement dan dia akan teruskan perjalanan dia ke bawah. Jadi apa yang kita nak kena buat? Kita kena buat multi time frame analysis. Kita dah tahu dah ini adalah sell. So kita buka di time frame M5. Ini adalah time frame H1 macam saya cakap tadi. Saya selalu combine dengan time frame M5 untuk tengok dia punya structure. Okay, sekarang kita tengok tempat. Okay, saya buat highlight dulu bagi all nampak. Okay, nampak kat sini. Kat sini kita ada movement up, which is dia punya pullback ataupun retracement. Jadi bila kita tengok dekat M5, macam sebiji apa yang saya terangkan tadi, kita tengok ada apa? Kita ada small uptrend. Nampak? Okay. Jadi apa yang jadi sekarang? Apa yang dia buat sekarang? Nampak tak? Dia dah break key level. Jadi bila ada key level breakout and dia ada breakout yang sangat clear, dia still lagi ke bawah. Lepas breakout tu dia ada movement ke bawah lagi. Kita dah boleh detect dekat time frame 5 minit, kita dah ada pertukaran daripada uptrend menjadi downtrend. Jadi sekarang dia dah start downtrend punya movement. So apa yang kita boleh expect, dia akan teruskan perjalanan dia untuk H1 punya movement ke bawah. Sebab apa H1 dekat sini? Downtrend. So macam mana kita nak target kita punya profit? Kita boleh ambil previous low. Okay, so kita boleh ambil dekat kawasan ini. Dekat dia punya key level H1 tadi. So entry dekat M5 tadi untuk kita minimizekan kita punya loss. Boleh execute terus ke? Boleh, no problem. Okay, sebab apa? Sebab dia dah breakout key level. Jadi kita boleh entry sell dekat sini. Macam saya cakap, kalau lambat pun tak apa. Kita boleh tak stop loss kat sini. Sebab apa? Sebab ini adalah time frame M5. So kalau kita tengok entry dengan stop loss kita tak berapa nak jauh. Lebih kurang dalam 29 ataupun 30 pips ataupun 300 points. Okay, tuan, key level wajib nak set di wave pertama ke? Key level kita refer dekat dia punya previous high and previous low sahaja. Macam case yang macam ni, kita tengok dekat mana dia punya clear previous high and previous low. So ini adalah dia punya clear previous low. Jadi kita ambil key level yang ini. And apa yang terjadi? Dia dah breakout dekat key level, dia dah breakout dekat trend line. So dekat situlah saya boleh conclude yang this trend uptrend dah berakhir and kita dah menjadi downtrend punya movement. Okay, so expectation kita at least dia akan pergi di kawasan key level dekat bawah ni. Ini adalah kawasan key level H1 punya key level. So itu adalah target pertama kita. So kalau kita tengok, kalau kita letak target dekat previous low ni, kita punya TP around 48 ataupun 488 points. Dengan stop loss kita 300 points. So kita punya risk reward ratio lebih kurang 1:1.5. Okay. So ini adalah salah satu setup yang sangat-sangat simple untuk kita execute kita punya market. Dan kita boleh gunakan siapa yang dah sebab malam ni saya tak more kepada untuk
take profit punya strategi, tapi siapa yang dah pernah belajar cara Fibonacci expansion untuk take profit, you all boleh gunakan, which is kalau yang contoh yang macam ni, take profit kita akan ambil sini, sini dan sini. Jadi kita akan ambil FE 100. So take profit kita akan ambil 1.30204. Lebih kurang dekat situ. Lebih kurang dalam 700 point. So ini adalah cara menggunakan Fibonacci expansion untuk dapatkan take profit. Ni siapa yang pernah belajar daripada IGTV saya dan boleh gunakan juga yang ni. Alright. So daripada satu contoh ni boleh faham tak sebelum saya masuk ke contoh yang lain? Okay, boleh tak? Boleh faham tak konsep multi time frame analysis ni? Macam mana kita gunakan multi time frame ni untuk kita dapatkan entry point kita? Sebab hari tu ada yang terpinga-pinga lagi kan, macam mana kita nak buat entry ni? Kita dah tahu trend dah berubah. Macam mana nak buat entry? Sebab tu saya cakap sabar dulu sebab session kita belum habis, kita belajar step by step. So hari ni kita dah boleh belajar cara entry menggunakan multi time frame analysis. So ini adalah sebenarnya cara entry yang simple lah, boleh katakan cara entry yang simple, menggunakan trend reversal sahaja, which is benda yang sangat basic. And sesi yang ketiga kita akan belajar macam mana kita nak detect selepas dibuat breakout, macam mana kita nak detect yang market tengah buat structure apa. Kita belajar jenis-jenis market structure, weak trending market, strong trending market, and last kali baru kita belajar strategi apa yang untuk kita gunakan dekat weak, strategi apa yang kita gunakan untuk strong. Alright. So siapa yang tak dapat join kelas ke apa ke, jangan risau, semua recording saya ada provide, and then yang batch lepas pun sama sebab webinar kita tajuk yang sama juga. So kita boleh, okay, you all boleh refer dekat dalam Telegram, saya ada upload video batch-batch yang lepas. So you all boleh study dululah sebelum kita mulakan kita punya webinar. And kita pun ada monthly webinar juga. Maybe minggu depan kita dah start dah kita punya monthly webinar. So monthly webinar kita more kepada strategi ataupun teknik. Okay, market slow hari ni. Yes, sebab hari ni adalah US Bank Holiday. Tak silap saya lah. US ataupun Canada punya, US and Canada Bank Holiday kalau tak silap saya. Sebab itulah market agak slow. Tapi still kita boleh trade lagi. Tak adalah slow sangat kan. Dia bergerak lah juga. Okay, so saya nak pergi ke contoh yang lain. Okay, kita tengok pair GJ lah. Alright, pair GJ. And kita nak tengok, kita tengok intraday punya. Kita tengok short term punya. Okay, so kita tengok dekat sini ada M15. So M15 ini untuk scalper. Saya tahu ramai yang suka scalping kan dekat sini. So benda ni you still boleh gunakan untuk short term punya trade juga. Which is kalau M15 you boleh combine dengan M1 ataupun M5. Macam mana nak tahu bank holiday tu? Pergi tengok dekat forexfactory.com. Okay, saya type dekat sini forexfactory.com. Okay, kalau ada dekat handphone pula saya selalu refer dekat ni FX Street punya application. Okay, so ini adalah intraday chart untuk GBP JPY. Okay, GBP JPY. So apa yang kita boleh nampak dekat sini, kita ada downtrend punya movement, clear downtrend punya movement dekat sini. Jadi setiap movement downtrend ni kita ada pullback ataupun retracement. Tempat yang saya bulatkan warna hijau itu adalah retracement. Jadi kita sebagai trend following trader, kita nak follow the trend, kita nak tahu bila setiap retracement tu nak habis. Bila ending setiap retracement tu. Jadi macam mana kita nak tahu ending setiap retracement tu? Apa yang kita boleh buat is kita kena tengok multi time frame analysis. So kita nak tengok salah satu contoh dekat sini hari ni. Just dekat sini saya ada masuk tadi, petang tadi. Saya buat short term trade sahaja. Okay, kalau kita cari yang sudah ada breakout di H1 or H4 pun boleh juga. Boleh je. Any time frame boleh. And kalau H4 selalunya, let's say you nak trade dekat you nak ikut trend dekat H1, so you combine dengan M5. So kalau you nak trade dekat H4, you boleh combine dengan M15.
Kalau you nak trade dekat daily chart, you boleh combine dengan entry point dia dekat H1. So dia ada combination yang cantik lah. Tapi combination tu tak adalah spesifik you kena ikut je. Sebab kadang-kadang combination yang saya sebut tadi, itu yang selalu saya refer lah. Sebab kadang-kadang dia tak nampak juga. Let's say kita buat H1 dengan M15. Kadang-kadang M15 tak nampak, kita buka lagi lower time frame which is M5. Barulah kita boleh nampak structure dia betul-betul. Okay, saya nak tunjuk contoh yang dekat sini, yang petang tadi. So macam mana kita nak tengok structure ni. Structure dia, tempat yang kita buat warna kuning tu, dekat time frame yang kecil mesti ada small uptrend, which is kita buka M1 sekarang. Apa yang kita nampak? Kita ada small uptrend dekat sini. Saya delete balik. So dekat sini kita ada small uptrend punya movement kat sini. Alright? So kita dah tahu dah dekat M15 tadi market adalah downtrend. Kita nak fokus untuk sell. Tetapi kita nak tahu bila ending setiap retracement tu supaya kita boleh entry dengan selamat. So bila kita entry tu dia tak adalah floating sampai banyak sangat. Okay, so apa yang kita boleh buat? Kita refer dia punya key level and trend line. So macam biasa kita akan buat trend line and kita akan buat key level. Alright? Kita dah buat trend line, kita dah buat key level, and apa yang terjadi di time frame M1 ni 1 minit. Sekarang kita dah ada key level breakout dekat kawasan ni. Which is dekat sini dah ada kawasan breakout. And apa yang terjadi ini adalah strong trending market. Which is kalau you nak sell terus dekat sini tak ada masalah. You punya stop loss dekat atas ni. Okay? So sell dekat situ, stop loss dekat atas tu. Tapi bila dia dah bagi discounted price, dia dah naik lagi dekat sini. So ini adalah peluang untuk you sell lagi sekali. Okay, kalau you dah ada nanti in future sesi keempat nanti you akan belajar macam mana kita nak entry based on retracement di time frame yang lebih kecil ni. Tapi for now, once dia dah breakout, kita dah boleh consider sell. Sebab apa? Sebab ini adalah M1 punya time frame. Kita punya sell dengan stop loss kita tak besar sebenarnya. Kalau kita tengok daripada sell and stop loss, lebih kurang dalam 170 point sahaja. So kalau kita buka 0.1 pun, kita loss lebih kurang dalam 17 USD sahaja. So tak adalah floating tu besar. Kan? And kalau kita ambil risk to reward ratio 1:2, okay, maksud dia sell kat sini, kita punya sell dengan stop loss tadi 170, kita punya TP kita ambil at least dalam berapa 350 lah. 350 dekat sini dah sampai dah. So dekat kawasan ni dah sampai dah 350. 1:2, which is kalau kena stop loss kita loss 17 USD. Kalau kita kena profit, kita akan profit lebih kurang dalam 34 USD. So ini adalah cara entry yang simple menggunakan multi time frame analysis. Boleh faham ke tak? Okay, clear tak cara ni? Okay, ada soalan tak sebelum kita pergi ke analisis? Okay, kita akan buat analisis menggunakan multi time frame kejap lagi. So, setakat ni ada soalan tak? And faham ataupun tidak? Okay, so semua faham So kalau faham, kita boleh pergi ke analisis kita. So malam ni sebenarnya input kita tak adalah complicated sangat kan. So saya buat fast punya explanation, and so far input kita just simple multi time frame analysis. Saya pun tengok chart JJ tadi dah hit TP sell dengan teknik tuan. Alhamdulillah. Okay. So tak apa. Nanti dalam group sebab ada yang belum masuk permanent group lagi kan. Sebab you all yang baru ni, you still dalam group yang sementara dulu. Sebab dalam permanent group nanti you tengoklah nanti dia orang post macam-macam analisis. Okay. So
tips precise entry ada tak? So inilah kita nak buat precise entry. Untuk lagi precise kita ada strategi kita lah. So untuk kita nak apply strategi tu kita kena belajar type of structure. Kita kena belajar different type of structure. Nak tanya time entry tu kena tengok key level dulu ke? Yes, betul. Key level ni sangat-sangat penting. Kita tengok key level ni lah menentukan trend dekat time frame kecil tu dah bertukar ataupun belum. Sebab kalau dekat time frame kecil ni, which is dekat sini, dia dah breakout trend line, tapi key level dia tak breakout, dia boleh jadi dia teruskan perjalanan dia naik ke atas. So that's why kita nak refer key level and trend line. Key level ni adalah last kira punya last decision point kita. Kalau di break key level dan kita boleh get ready untuk sell. Sell je terus. Sebab apa? Sebab M15 tadi kita dah tengok dia punya trend adalah downtrend. Jadi kenaikan ini adalah retracement sahaja untuk M15. So kita dah tahu dah uptrend yang terjadi dekat sini adalah short term sahaja. Boleh faham Kalau nak guna M15 entry ke M1 kena rujuk kat time frame 1 hour ke untuk trend. Macam saya cakap, combine dua time frame je, jangan pening-pening. Kalau you nak follow trend dekat M15, you entry dekat M1. Kalau you nak follow trend dekat H1, you entry dekat M5. Saya buat satu table lah, senang boleh terangkan macam mana nak tengok key level dengan betul. So untuk tengok key level dengan betul, you kena you kena identify high and low. Simple je. High, low. High, low. High, low. And then macam mana kita nak macam mana kita nak avoid kita punya mistake on key level, sebab ada orang dia akan ambil key level kat sini. Ni key level, ni key level, ni key level, ni key level, key level, key level, key level. So, macam mana, apa yang saya buat adalah saya ambil dia punya major sahaja, major movement, which is bila ada kenaikan ni, setiap kenaikan ni, dalam kenaikan ni dia ada macam minor movement dekat sini. Nampak? Saya buat color lain kita ada minor movement, saya buat color kuning. Alamak, tak nampak lah pula. Saya buat color biru. So kita ada minor movement dekat sini. So minor movement ni, yang retracement yang kecil-kecil ni, kita tak nak kira. Minor and major trend line kalau ada bagaimana. So kalau trend line tu memeningkan you, buang terus. Trend line ni adalah untuk rujukan sahaja. So balik kepada soalan Fakri tadi, macam mana kita nak tengok key level yang betul. Nampak yang zigzag kecil-kecil ni kita tak nak ambil. So kita ambil dia punya movement yang besar sahaja, which is sini, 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 sini. Yang clear lah. So macam ni juga, masa dia naik atas ni, kita ambil ni as one movement. This one. Kita ambil as one movement. Dia punya yang ini kita tak ambil. So itulah. So key level kita kat mana? Previous high and previous low. Dekat sini and dekat sini. Tengok juga kalau tengok juga ke look to the left atau fokus pada CMP. So untuk key level selalunya saya akan refer dekat current punya price yang terbaru sahaja. Yang lepas-lepas punya key level saya dah tak refer dah. So untuk let's say market price dekat sini, key level kita kat mana? Dekat previous low dekat sini. So itu je. So kalau break key level kat sini, so bermaksud price dah berubah arah. So saya tak refer yang ke belakang-ke belakang. Saya refer yang terbaru sahaja. Tuan, minor and major trend line kalau ada bagaimana? So untuk trend line, kalau sebab kadang-kadang trend line ni dia memeningkan kita. Macam saya cakap, trend line tu adalah indication, which is bila ada breakout trend line tu, itu boleh jadi kemungkinan market market nak bertukar arah. Itu kemungkinan saja macam saya cakap dekat sini. Kita ada uptrend, let's say. Alamak, tak cantik dah pula. Saya buat baru. Kita ada uptrend punya movement. And then kita ada trend line. So kadang-kadang kalau trend line ni memeningkan kita, abaikan. Refer dekat key level. Sebab kadang-kadang trend line ni adalah untuk reference kita di mana kalau ada breakout dekat sini, kalau ada breakout dekat trend line ni, mungkin
dia nak pergi di kawasan key level. So mungkin dekat sini kita boleh ambil position sell di lower time frame. Okay, sampailah dekat key level ni. So sebab kita punya final decision point kita adalah key level. Jadi kalau trend line tu memeningkan, refer dekat key level. Sebab key level paling senang nak detect daripada trend line. Alright. Sebab kadang-kadang ada market yang kita tak boleh nak lukis trend line. Tapi semua jenis market kita boleh buat key level. Tak kisahlah dia buat strong trending market ke, dia nak buat weak trending market ke, dia nak buat sideways ke, kita boleh gunakan key level di mana-mana sahaja market movement. Sebab key level ni bukanlah sesuatu teknik ataupun strategi. Key level ni adalah salah satu reversal point. Okay, reversal point. So setiap market kita boleh gunakan key level ni. And trend line saya faham kadang-kadang ada movement yang kita tak boleh nak buat trend line. So kalau macam ni, so macam mana kita nak buat trend line? So trend line kita akan jadi pelik. Jadi macam ni lah. Jadi benda ni, kalau benda ni dah memeningkan kita dengan trend line, jadi kita buang terus trend line. Apa yang kita buat? Kita refer dia punya key level. Simple. Kalau ada breakout key level, apa jadi? Breakout key level berubah arah. Bila berubah arah, kita tunggu retracement. Apa yang terjadi? Macam mana kita nak tahu retracement ni habis tadi? Macam saya cakap, kita refer di time frame yang lebih kecil. Mesti ada uptrend punya movement. Jadi apa yang kita buat? Kita tengok perubahan antara daripada uptrend menjadi downtrend punya movement. And kita akan entry sell dekat sini. So dekat sinilah kita tahu yang retracement ni nak habis, and kita boleh execute position sell dekat sini. Okay, boleh faham ataupun tak boleh faham. Okay, ada soalan lagi tak? Sebelum kita masuk kepada kita punya analisis. Kita nak buat analisis beberapa pair malam ni menggunakan multi time frame analysis. Alright, boleh faham So simple je kita punya multi time frame analysis ni sebenarnya. Jadi apa yang kita nak buat sekarang, kalau pakai phone dia jadi kecil sikit screen, sama juga ke nak buat trend line dengan key level. Sama je, tak kisahlah dia kecil ke dia besar ke, chart tetap sama. Tuan nak live boleh, awak ajak on call pula. Suruh awak masuk dalam ni sekali. Saya pun boleh borak sekali. Tak apa, boleh. Nanti you boleh refer dekat kita punya recording. Alright. So, saya nak proceed dengan kita punya analisis. So, macam biasa minta suggestion pair. Maybe malam ni kita buat dalam 8 pair lah, banyak sikit kan. Kita buat 8 pair untuk analisis. Okay, boleh bagi ni. Boleh bagi pair-pair yang you nak minta analisiskan. Kita nak buat live analisis menggunakan multi time frame ni. Saya try buat combination sebabkan kita saya nak gunakan intraday ataupun swing. So maybe saya boleh buat combination antara H4 dengan M15. Alright, okay. Okay, dekat sini ada first is Euro USD. Boleh. Euro USD. Okay. Untuk Euro USD. Okay. So, sorry, tak nampak. Tak nampak lah pula. Okay, barulah nampak. Okay, untuk Euro USD. So, untuk Euro USD, kita masih dalam keadaan uptrend. Kita still dalam uptrend punya movement. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok H4 ni, kita punya key level belum breakout lagi.
Okay, kita punya key level tak breakout lagi. Okay, so penurunan ni kita boleh consider as retracement. So maksud dia, bila ada retracement, ini adalah sementara saja. So kita boleh consider sementara, melainkan dia breakout dekat key level ni. Barulah kita consider ini adalah pertukaran trend. Tetapi for now, selagi dia tak break key level ni, kita consider market sekarang ni adalah untuk kita still fokus untuk uptrend lah, kita still fokus untuk buy. Jadi kita marking key level dekat H4, so kita punya trend masih dalam keadaan uptrend. Jadi penurunan ni adalah retracement. So kalau kita tengok H4, kita nampak clear movement dia ke bawah macam ni. So macam mana kita nak tengok detail structure dia? Kita nak tengok secara detail dia punya structure. So untuk H4 saya selalu combinekan dengan M15 ataupun M30. Okay, so kita tengok M30 dulu. Okay. So dekat H4 kita nampak straight line je kan. So dekat M30 kita dah nampak dia punya structure. So macam mana dia punya structure dekat sini? Kita ada penurunan, retracement, dan naik, retrace, naik, retrace, naik, retrace. So dekat mana key level yang terdekat untuk kita refer? Simple and okay, sangat-sangat clear. Inilah kita punya key level untuk kita refer. So ini adalah time frame M15. Jadi kalau ada breakout di kawasan key level tersebut, tempat yang saya marking tu, dekat situlah point di mana berakhirnya retracement yang tempat yang kita bulatkannya, yang besar ni. Ini adalah retracement. So the next movement, kalau ada breakout di kawasan trend line ni, kawasan key level ni, okay, barulah kita consider dia nak start balik trending market dekat H4, which is dekat sini, naik ke atas ni. Okay, so dekat mana key point dia adalah this key level. Right, so untuk buat decision esok, let's say ada breakout dekat key level ni, kita boleh fokus untuk sell, kita boleh fokus untuk buy terus di time frame M15, and kita boleh follow target kita di previous high H4 ini. So lebih kurang dalam 1,400 point kalau ada breakout yang terjadi. So ini adalah based on H4 punya movement. Jadi benda ni akan nak makan masa sikit. Alright. Okay, so itu adalah untuk pair Euro USD. Fokus kita adalah untuk buy. Okay, sebab apa? Sebab di uptrend dekat kawasan H4, kita nak follow H4 punya trend. Alright, so the next pair is okay, AUDJPY. AUDJPY. Tengok sikit UCAT dia apa jadi. Okay, masih dekat situ. Okay, AUDJPY. So AUDJPY H4 masih dalam keadaan uptrend. So clear uptrend. So kalau kita tengok dekat sini, trend dia memang dalam keadaan uptrend. So kat mana dia punya key level adalah kat bawah ni. So selagi dia tak break dekat bawah ni, selagi itulah kita still fokus untuk AUDJPY ni untuk buy. Okay, so kita tahu ini adalah retracement. So macam mana kita nak tahu this retracement akan berakhir? Okay, so benda ni lah kita akan combine dengan, ini adalah RBS, resistance become support. Jadi apa yang terjadi dekat sini? H4 kita akan tengok M30. So M30 kita dah nampak structure yang sangat-sangat clear. Okay, structure yang sangat-sangat clear. So dekat mana kita punya key level dekat M30 adalah di kawasan ini. Okay, di kawasan ini. So apa yang terjadi di dekat key level tersebut, kita ada rejection. Nampak? Kita ada rejection. Okay, kita ada rejection yang berlaku. Jadi key level ni belum ada breakout lagi. So bila belum ada breakout, dekat M15 ni masih dalam keadaan downtrend. Maksud dia, retracement dekat H4 belum habis lagi. Okay, retracement dekat H4 belum habis lagi. So sebab H4 tadi kita nampak dia punya, okay, penurunan ni adalah retracement. Maksud dia kita nak fokus ini adalah untuk short term penurunan saja. Jadi kita nak kena tengok perubahan trend di M30 daripada downtrend menjadi uptrend, tetapi key level yang terbaru ni belum breakout. Okay, jadi untuk time frame M30 kita masih dalam keadaan sell lagi. So melainkan
dekat M30 dia breakout key level ini, and then on the retracement kita boleh masuk buy. Okay, tapi kalau siapa yang nak trade swing dekat AUDJPY ni, kita kena tunggu key level breakout yang terjadi di time frame yang lebih kecil, which is dekat M30 ni. So siapa yang trade intraday, fokus untuk sell. Let's say dekat M30 kita nak fokus untuk sell, kita buka di time frame yang lebih kecil, M5. Okay, macam tu. So untuk intraday punya trend, siapa yang trade intraday AUDJPY, fokus sell. Siapa yang trade swing, fokus buy, tapi belum ada lagi tanda-tanda lah untuk dia untuk kita boleh buka position buy kita. So belum ada confirmation untuk buy lagi lah. Sekarang hanya position sell sahaja yang kita boleh open. Alright, so itu untuk AUDJPY. Okay, ingat yang AUDJPY ni sell tu adalah short term sahaja, which is kita join the retracement, which is dekat H4 tadi, kita join the movement retracement ni. Okay, so the next pair is kita nak tengok GBP, ada yang minta gold. Okay. Okay, sekarang gold kita tengok di time frame H4. Okay, di time frame H4 sebenarnya gold masih dalam keadaan uptrend. Okay, gold masih dalam keadaan uptrend. Ni adalah untuk H4 lah. Sebab apa? Sebab dia buat key level yang baru, which is kat mana? Sini key level dia. High, low, high, low, high. So, key level yang terbaru adalah dekat sini. Jadi, selagi dia tak break dekat key level baru, selagi itulah kita belum lagi bertukar arah. Jadi, kita marking dulu key level dekat H4 ni. So, selagi kalau dia dah break key level H4 ni, barulah kita consider market akan berubah arah untuk turun ke bawah. Selagi tu, kita still fokus dia untuk naik ke atas. Jadi, apa yang kita boleh buat? Sekarang, kita dah tahu lah penurunan ni adalah untuk sementara. Kita nak tahu bila dia nak naik balik. Bila penurunan ni nak berakhir, apa yang kita buat? Kita nak cari key level breakout di time frame yang lebih kecil, which is kita buka M30 dulu. Okay, jadi dekat M30 apa yang kita boleh nampak? Key level yang terdekat berada di kawasan ini. Jadi kalau adanya breakout di kawasan key level tersebut, yang ini kita boleh fokus gold untuk buy. Alright. So itu adalah untuk long term punya, which is dekat H4 punya lah. And untuk short term pula, and apa yang kita boleh nampak dekat time frame M30 ni? M30 ni belum ada price yang boleh breakout di kawasan key level M30. Jadi untuk intraday punya trend, gold adalah dalam keadaan downtrend. Jadi tak ada reason untuk you buy gold sekarang. Belum ada. So kalau untuk intraday, fokus untuk sell. And position untuk gold ni adalah recommended untuk sell sahaja. Okay. Untuk buy, belum boleh lagi walaupun dekat H4 dah uptrend. Cuma confirmation kita untuk M30 bertukar arah belum ada. Dia boleh jadi turun lagi dekat sini di kawasan key level, barulah dia break kat key level agak atas ni. Okay, so untuk intraday chart, gold adalah ke bawah, kita fokus untuk sell. Okay, itu adalah untuk gold. Alright, so next is GJ. Okay, GJ memang ada kat sini. Alright, GBP JPY sebenarnya masih dalam keadaan uptrend lagi. Okay, GBP JPY masih dalam keadaan uptrend untuk H4 punya time frame, which is kita boleh nampak kat sini key level dia adalah dekat previous low dekat sini. Selagi dia tak break key level tu, H4 masih dalam keadaan downtrend. Okay, jadi kita marking kita punya key level dulu, and kita nak tengok di time frame yang lebih kecil, which is M30 ataupun M15. So apa yang terjadi di time frame yang lebih kecil ini, kita boleh nampak kita ada small downtrend. So downtrend ini adalah retracement dekat time frame H4. Okay, jadi kita refer dekat sini. Key level dia kat mana? Key level dia berada di kawasan ini. So, selagi dia tak break key level, selagi itulah dia akan buat retracement, which is penurunan ke bawah. And apa yang saya nampak is GJ masih akan turun ke bawah, maybe dia akan pergi di kawasan key level ni untuk buat retracement. So, kita akan ada nampak downtrend punya movement di time frame yang kecil, which is M15 ataupun M30. Downtrend punya movement dekat lower time frame. So untuk intraday chart, kita fokus untuk sell sahaja GBP JPY. Itu untuk intraday
So you all kena tahu intraday tu adalah short term punya trade. So kita trade harian. So kalau kita sell dekat atas ni, kita TP dekat bawah ni. Itu adalah intraday. Tapi kalau untuk swing, JJ masih dalam keadaan uptrend, tapi kita belum ada confirmation yang kita punya retracement ni akan habis. Belum ada lagi tanda-tanda yang retracement ni akan habis. Jadi kita masih follow intraday punya direction, which is downtrend. So itu untuk intraday. Okay, next is GBP USD. Okay, GBP USD lebih kurang sama je dengan JJ. Bukan lebih kurang sama, dia punya movement sebiji je. Key level, and then M30 ni, sorry. Okay, ini adalah M30. So key level H4 tadi kat sini, M30 downtrend. So sama je konsep dia dengan JJ. So GU dengan JJ lebih kurang sama movement dia. Untuk intraday kita fokus untuk sell, untuk swing kita still fokus untuk buy. Okay, JJ dah, gold dah, GU dah. UJ, USD Japanese Yen. Okay, so untuk USD Japanese Yen, H4 masih dalam keadaan downtrend. Okay, apa yang kita boleh nampak sekarang, H4 masih dalam keadaan downtrend. Okay, ini adalah retracement dia. Cuma H4 ni dia punya retracement dia agak lama juga dekat UJ ni. Jadi kita boleh expect a big movement down later. Okay, tapi setiap kenaikan ni kita tahu ini adalah retracement sahaja. And macam mana kita nak tahu this retracement akan berakhir? So kita refer di time frame yang lebih kecil. Okay, kita refer di time frame yang lebih kecil. Jadi untuk USD Japanese Yen, okay, apa yang saya nampak sekarang, dia dah break kita punya key level di time frame yang lebih kecil, which is okay, dekat kawasan ini. Key level dah breakout and trend line pun dah breakout. So sekarang apa yang dia buat, dia retrace balik ke atas and dia baru nak buat perjalanan turun ke bawah, and kita punya target adalah di bawah ini untuk take profit kita. So lebih kurang berapa ni? Dalam 1000 points. Okay, so itu adalah view saya untuk UJ. Fokus untuk sell sahaja. Stop loss kita boleh letak dekat atas ni. Alright, so sebab apa? Key level dia dah breakout, and then kita dah ada trend line punya breakout, and sekarang dia tengah on the way nak buat movement downtrend untuk turun ke bawah. Okay, itu adalah untuk USD Japanese Yen. Based on H4 punya arah tadi downtrend. Okay. TP dengan, okay, ada ni. Kalau tak draw trend line, mana nak set TP? TP kita tak tengok trend line, kita tengok dekat previous high and previous low sahaja. Let's say kita entry kat sini kan, ni time frame H4. So kalau kita buka di time frame M30 tadi, okay, kita buka time frame M30 kita marking dulu key level H4 which is kat sini. Okay, kita marking key level H4. So kalau kita sell dekat kawasan ni, inilah kita punya TP. Kita refer TP dekat time frame yang kita tengok trend tadi. So stop loss kita refer dekat time frame yang kita trade. Macam itulah. So untuk trend line macam saya cakap tak berapa nak penting sangat. Itu just untuk kita monitor ada kemungkinan besar market nak turun, berubah trend lah. Macam tu. So trend line untuk kita filter tu je. Alright. Kebiasaannya control direction intraday di time frame biasa. Time frame berapa. So untuk intraday saya boleh sarankan you tengok trend dekat H1 and entry dekat M15 ataupun M5. So itu adalah time frame untuk intraday. Saya selalu gunakan yang dua ni, M5, M15 and intraday H1. Okay, Ben, analyze pound Swiss dengan dollar Swiss. Okay, pound Swiss. Jarang orang trade pound Swiss ni. Sebab movement pound Swiss saya pun tak suka sebenarnya. Mana pound Swiss? Mana? Ni dia. Alright, so untuk pound Swiss, H4 dia masih dalam keadaan uptrend. Jadi kalau kita tengok dekat M30 ataupun M15, dia masih lagi dalam keadaan downtrend, which is sekarang dia tengah buat retracement. Jadi penurunan ni adalah retracement sahaja untuk H4 lah.
which is penurunan ni adalah short term punya period. So kalau kita sell, kan kita still masih fokus untuk sell lagi di time frame intraday. Cuma kalau ada perubahan arah di time frame M30 ni, kita wajib cut loss ataupun kita wajib close kita punya sell punya position, kita follow buy. Sebab kita punya long term punya view adalah buy, cuma sekarang belum ada confirmation yang retracement ni akan berakhir. So selagi dia tak break dekat key level ni, retracement ni still akan keep going on. Alright, so itu adalah untuk GBP CHF. Intraday sell, position sell, and H4 punya time frame fokus untuk buy tapi belum ada position buy lagi. Not recommended lagi lah. H1 M5 H1 M5 or H4 M30, yang mana lebih tepat nak tengok chart untuk entry? Dia tak ada yang lebih tepat, semua sama je. Kalau benda tu even kita dah analisis betul pun, kadang-kadang kalau benda tu memang tak jadilah juga. Depends juga, sebab kita tak boleh predict 100% betul dalam forex market ni. So kalau kita boleh predict 100% betul, weather forecast pun mestilah tepat. So weather forecast pun kita tak boleh predict dengan tepat, apatah lagi forex. So forex ni macam mana, apa yang impact forex ni adalah economic punya data. So macam mana kita nak predict economics punya data? So benda tu kita tak boleh predict based on kita tak boleh nak buat prediction yang tepat lah 100%. Maksud dia kalau kita predict tu memang akan 100% betul. Itu tak boleh nak buat lah. Jadi sebab itulah kita gunakan risk management. Kita tak gunakan risiko yang besar untuk trading. Nak jadual time frame tadi tu tuan. Okey, kejap lagi saya akan tulis Contoh kamu analisa time frame H4, so kita pergi lower time frame untuk sharp entry saja. Yes, betul. Exactly. Okay. EU tu ada kemungkinan tak dia tembus key level yang bawah? Macam apa yang saya nampak, dia macam nak naik. Itu apa yang saya nampak lah. Sebab kalau dia nak tembus pun, selalunya dia akan buat penurunan yang strong. Tapi apa yang saya nampak sekarang, once dia dah sampai kat bawah ni, dia dah start weak dah. Mungkin dia nak break out dekat key level. Esok ke, lusa ke, kita tak tahu. Alright. Tapi from my point of view, maybe EU ni akan naik lagi. Okay. So, saya nak buat table untuk time frame Kejap so you all boleh ambil note sikit. Kejap saya buat table sikit. Okay. Alright, so ini adalah kita nak tengok dia punya trend. Okay, ini kita nak tengok structure punya entry. Jadi untuk yang paling rendah untuk scalping, selalunya saya akan gunakan M15. So saya akan cari structure entry di M1. Okay, itu combination yang pertama lah. Alright, so yang kedua, dekat H1, saya akan buat entry di time frame M15 ataupun M5. So saya buat dua lah, sebab kadang-kadang kalau kita buka M15, dia punya structure tu tak berapa nak nampak sangat, kita boleh view dekat M5 supaya kita boleh nampak structure tu dengan lebih detail. Okay, so the next one is long term punya setup. So dekat H4, trend dekat H4 selalunya saya akan execute dekat M15 ataupun M30. Okay, so itu adalah untuk long term. And then kalau daily chart, ni lagi long term punya. Jarang juga saya gunakan yang ini.
Kadang-kadang kalau macam busy, saya akan gunakanlah daily chart ni. Daily chart and then entry dekat H1. Cuma yang ni dalam setup seminggu dia mungkin ada 1 ke 2 setup sahaja yang terjadi. Okay, so ini adalah yang time frame yang kita selalu guna lah, sebab saya faham trader-trader yang saya jumpa pun tak ada lagi yang trade dekat time frame weekly kan. So weekly tu tak berapa pun, tak perlu pun tak apa kot. Okay, so ini adalah dia punya table. So dekat mana you all nak refer? So kalau you all refer trend dekat M15, you boleh buat multi time frame entry di time frame M1. So ini untuk scalping. So kalau siapa yang gunakan H1 punya, dia punya trend, kita boleh entry based on M5 ataupun M15. So itu adalah untuk intraday. Alright. So ini adalah dia punya simple table. Okay. Okay. So untuk malam esok kita ada webinar lagi. Kita akan sambung ke more kepada strategi. So sebelum kita nak masuk strategi tu, kita kena belajar different type of market structure. Kita kena tengok macam mana kita nak identify strong market movement, macam mana kita nak identify weak market movement. So untuk esok kita akan more kepada technical. Okay, detail, banyak tools yang kita akan gunakan. Kita akan gunakan Fibonacci sikit untuk kita determine. So maybe esok punya maybe kita akan ambil masa yang lama sikit kot esok, 1.5 jam macam tu lah. Okay, so esok kita akan start awal juga pukul 9. Okay, saya akan bagi macam biasalah, saya akan bagi link. And esok pukul 9, and then last session kita, session yang keempat is lusa. Lusa saya akan buat strategi punya lah. So kita akan belajar different type of technique and strategy untuk kita execute market based on the different type of structure. Okay, nak tanya tuan ada buat journal untuk setiap minggu tak? Saya memang ada trading journal, tapi selalunya trading journal tu kalau kita nak buat track record lah. So sebabkan sebelum ni ada juga kita bagi journal dekat student, tapi yelah, journal ni nak kena tulis lah apalah, benda tu complicated lah bagi you nak belajar lagi apa semua kan. Tapi benda tu memang membantu. So kalau you nak journal tu, nanti saya akan bagi copy of dia punya table lah. So tapi untuk yang fund manage, memang kita kena buat journal. Untuk fund management punya ni, kita kena buat journal lah. Wajib kita nak bagi dekat investor apa semua. So untuk you punya reference untuk journal tu, kalau you nak buat, lagi bagus. Okay. So sebelum tu ada apa-apa soalan lagi tak tentang multi time frame analysis? Rasanya tak ada, sebab Tuan Benzak trade 2-3 kali je seminggu and dia ada pekerja untuk analisa. Saya trade pun kadang-kadang ikut suka lah. Kalau nak trade, saya trade. Ada few broker dah siap buatkan journal automatic. Ada banyak je broker sebenarnya dah buatkan journal untuk kita. Tapi journal yang saya maksudkan ni adalah journal detail. Setiap kali entry tu kita bagi tahu lah reason kita entry, kenapa. So kalau loss, kita letaklah reason kita loss, kenapa, apa silap kita kat situ. So journal ni more kepada untuk kita perbetulkan kita punya kesilapan lah. Macam apa, kalau kita buat journal tu, so kita dah tahulah setiap entry tu apa salah kita. So macam mana kita nak improvekan. So benda tu jadi sistematik, lebih sistematik lagi. Berbanding dengan kita just ingat dalam kepala. Kadang-kadang kita tak ingat, kita buat salah yang sama kan. Key level tu kita cari satu je ke tuan? Satu je, jangan cari banyak-banyak. Kita cari dekat previous high and previous low sahaja, which is dekat current market price. So itu yang paling penting. So tak perlu kita nak tengok yang 5 tahun lepas, 10 tahun lepas. Yang lepas biar dah lepas. Nak tanya tuan, boleh tak guna indikator zigzag untuk tengok key level? Zigzag ni kadang-kadang dia tak berapa nak tepat. So saya tak sarankan guna zigzag. Sebab kadang-kadang zigzag ni dia punya minor movement pun dia pergi ambil juga.
So tuan tak guna engulf punya strategi, saya tak guna engulf sebab engulfing yang saya pernah belajar dalam Elite Wave punya konsep, engulfing tu bermaksud candlestick punya engulf. So maybe ada orang tambah engulf tu maksud dia yang berbeza, saya tak tahu, saya tak belajar. So sebab engulfing yang saya belajar tu adalah candlestick. Sebab saya pernah dalam Elite Wave punya trading dulu, saya belajar dengan Elite Wave Ultimate punya course. Dia punya orang yang sampaikan tu adalah Jody Samuel. Jody Samuel tu adalah trader daripada JP Morgan punya bank. And apa yang saya belajar dekat dia, engulfing dulu adalah candlestick engulfing punya candlestick, which is engulfing tu dia gunakan untuk reversal. And then tak adalah special sangat pun, sama je, semua adalah teknik yang sama, benda yang simple. So saya tak tahulah you punya maksud engulf tu sama ke tak dengan saya tak sure, saya tak berapa nak sure. Sebab itulah masalahnya sekarang, budak-budak baru macam bila time saya belajar forex dulu 2012, tak ada pun konsep pelik-pelik ni. Tak ada pun nama teknik pelik-pelik. Sekarang start daripada 2017, 2018, dah lepas 8 tahun mula dah. Sebab apa? Sebab budak-budak Insta famous, budak-budak marketing, dia dah masuk dalam industri forex. Dia dah mulalah buat teknik-teknik pelik-pelik. Dia buat teknik inside bar, padahal benda tu benda yang biasa je. Trendline power, teknik Shippuden lah, bersepah, kelakar pun ada saya tengok. Tapi sama je, benda yang belajar tu sama. Dia tukar nama, lepas tu nak menampakkan teknik tu dia yang buat, tapi konsep dia sama je. So itulah yang kita punya kefahaman tu jadi pening. Ada orang cakap dia ni trade menggunakan teknik harimau, lepas tu dia ni pakai teknik gajah, tapi sekali teknik dia sama je. So ini sifu-sifu lah punya kerja ni, dia tukar dia punya nama tu, nak nampakkan dia punya teknik tu, dia yang develop teknik tu untuk dapatkan nama lah, biasalah tu. Sebab sifu ramai orang ni dia nak dapatkan nama yang buatkan nak bagi nampak dia lah yang develop, dia power lah, dia develop teknik tu. So tak perlu pun kita nak tinggikan diri kita macam tu. Kita pun still belajar juga. Kita sifu macam mana pun, banyak macam mana pun ilmu kita still menuntut juga dengan orang. So tak perlu pun nak claim yang kita yang develop ke apa ke. Yang penting kita sentiasa belajar je. So jangan rendah. Kita kena rendahkan diri sikit lah untuk belajar. Kalau kita still anggap diri kita dah ke atas saja sentiasa, susahlah macam tu. So saya pun kadang-kadang ada juga belajar dengan student saya sendiri kan, benda yang kita tak tahu kan. So kadang-kadang student sendiri pun dia tahu lebih daripada kita. Dia tahu apa yang saya tak tahu. So kita belajar. So tak ada masalah pun benda tu. Siapa geng Sabah boleh Roger. Saya wakil Benzek di Sabah untuk main golf. Roger dia. Main golf dengan dia. Okay. So kita sambung kita punya webinar malam esok. Macam ada yang cakap, sebab ramai juga yang mesej sebenarnya hari tu kan. Bos kalau boleh janganlah lama-lama sangat kan, sebab kalau lama-lama takut nanti ngantuk ke apa ke. Sebab tu kalau boleh saya nak buat webinar short je. Kalau boleh dalam sejam tu limit lah. Benzek tak suka jadi famous, nanti Nilofa nak itulah. Pasal sekarang pun dah Nilofa dah video call lah, tu yang malas tu. Alright, so saya rasa saya dah boleh saya rasa kejap lagi saya akan start alihkan group daripada yang Trend Trading Bootcamp 4 tu, masukkan dekat dalam, you all boleh masuk dekat dalam permanent group terus lah, senang kan. Okay, kejap lagi saya akan bagi link dekat dalam
WhatsApp tu you all masuk dekat dalam grup tu lah, grup yang baru tu. Cikgu yang video kelas last minggu lepas tak dapat tengok lagi. You tengok dekat dalam Telegram saya dah ada bagi link sebab dia punya konten apa yang saya sampaikan sama je. Sebiji. Sesi 1, 2, 3, 4. So apa yang saya sampaikan sebiji. Cuma apa yang saya sampaikan lepas yang ujung-ujung tu yang borak-borak tu je lah lain. Apa yang merapu-rapu yang borak-borak tu je yang lain. Tapi konten dia tetap sama. Webinar ni maybe yang untuk trend punya table ni saya akan share. Tapi sebenarnya sama je apa yang saya sampaikan dekat yang lepas. Tapi video ni saya ada rekod je. Cuma yang video yang lepas tu saya terlupa nak tekan button record itu yang masalahnya. Yang ini saya ada rekod. Okey, boleh. Ada yang cakap video malam ni lagi jelas kan? Okey, boleh. Nanti saya akan masukkan dalam Telegram. Saya akan letakkanlah. Ini adalah untuk yang tajuk dia multi-time frame analysis. Okey. So kalau tak ada apa-apa lagi, kita boleh sambung kita punya ni esok. So kalau kita tengok tadi siapa yang ada entry tadi? USD CAD. Dia dah start turun dah. Esok boleh 9.30 tak? Saya tengoklah macam mana sebab kita plan nak pukul 9 sebenarnya. So tak adalah habis lewat kan. Sebab kadang-kadang ada yang nak kerja esok apa semua, takut ada yang nak tidur awal. Takut ada appointment dengan bini malam-malam kan. Kita tahu yang dah kahwin tu ada appointment dengan bini ke apa ke, kan bising bini tu kan. So tengoklah macam mana esok. Kalau kita punya schedule kita pukul 9 lah kita punya planning ni. Mungkin kita boleh start lambat sikit lah 9 suku ke. Okay, saya akan inform lagi lah dekat dalam grup. Tapi selalunya kalau pukul 9 tu kita akan start dalam 9 suku lah. Kat 9 tu saya baru bagi link and then masuk-masuk tu dalam 9.10 atau 9 suku lah baru start. Okay, so kita boleh, saya rasa kita dah boleh end kita punya webinar malam ni. And kita boleh sambung topik kita malam esok. Okay. So kita akan sambung topik kita malam esok. Esok kita dah cover, kita akan cover berkenaan dengan market structure, different type of market structure. So maybe esok akan lebih detail lagi lah kepada technicalnya. Right. So thank you kepada you all yang attend webinar malam ni. And sejam jugalah. Kita nak buat cepat pun sejam juga tu ambil masa. Okay. So thank you kepada you all yang attend webinar malam ni, and harap apa yang saya sampaikan malam ni you all boleh manfaatkan dengan baik. And then kita akan jumpa pada malam esok. Alright.